Nissan ALMERA 2020. Ini dah tentunya satu berita baik untuk kita semua. Tambah lagi untuk frontliner dan salesperson Nissan yang dah lama sepi selama ni dengan tak ada keluaran baru yang boleh menjadi killing model pada Nissan. Kereta ni sebenarnya belum masuk Malaysia lagi, tapi saya dah tengok kereta ni, saya dah sentuh, saya dah pegang serba sedikit. Dan apa yang saya boleh katakan tentang model ni, ini barulah pencabar. Barulah semangat sikit nak review ALMERA ni. Dan saya yakin dengan model ni, ia mungkin boleh selamatkan Nissan dan Tancong yang sedang tercungap-cungap sekarang ni. Tapi sebelum tu, pada korang yang baru terjumpa channel ni, sekiranya korang tengah cari sebuah kereta segmen B dan korang tengah considerkan untuk Nissan ALMERA terbaru 2020 ni, bantu saya dengan 2 klik. Klik button like dan klik button subscribe dekat bawah ni. Kita akan lihat pertambahan logo-logo Nissan atas jalan raya dekat Malaysia ni. Dan ini adalah satu lagi persaingan sihat. Kredit kepada sahabat saya, Adrian dan Wopka, sebab sudi share klip ni dengan kita semua. Dan kalau korang nak tengok English version, korang boleh tengok dekat channel Wopka. Sebab Adrian ni saya suka dia punya review. Walaupun dia masih muda, tapi dia punya review bagi saya tepat. Bagi saya dia punya review sangat-sangat baik. Direct to the point. So ini adalah Nissan ALMERA 2020. Pertama kali diperkenalkan dekat Malaysia pada tahun 2012. Time tu model ni mendapat sambutan yang sangat hangat dekat Malaysia ni. Tapi model yang sebelum ni dah lama sangat dalam pasaran. Lebih kurang 8 tahun. Dan setelah lama kita tunggu, akhirnya model Nissan ALMERA yang terbaru ni keluar juga. Dan insyaAllah dijangka akan masuk dekat Malaysia tahun ni, 2020. Model yang terkini ni dikatakan bakal menjadi global model. Dan kita tengok daripada depan dia saya suka dia punya V-shape grill chrome tu, yang ada juga dekat Nissan Sylphy yang terbaru, Nissan Tiana dan Nissan X-Trail. Dan kalau kita tengok dia punya bahagian lampu depan dia agak slim berbanding dengan yang dulu agak bulat. Dan yang ini dah ada LED day running light. So ini adalah satu penambahbaikan yang terbaru yang memang wajib sebenarnya ada pada semua kereta zaman sekarang ni. So daripada segi keseluruhan, daripada bahagian hadapan nampak lebih agresif dengan dia punya profile V-shape untuk bahagian grill depan tu kan. Daripada bahagian tepi pula, kalau kita tengok sport rim yang ni menggunakan 15 inci. Tapi saya yakin spek yang akan masuk dekat Malaysia nanti mungkin dia akan menggunakan 16 inci dual tone. Dan daripada tepi ni kalau kita boleh perasan, dia punya pillar C, dekat dia punya pillar C ni ada satu garnish warna hitam ni, yang sekarang ada juga dekat Nissan Tiana dan Nissan Sylphy terbaru aka Nissan Sentra. Yang mana market untuk Malaysia sekarang Nissan Sylphy dengan Nissan Tiana tak ada dah. So overall daripada bahagian tepi, apa yang kita boleh nampak dekat sini nampak sederhana saja sebab dia masih lagi menggunakan one box concept. One box ataupun two box saya tak berapa pasti, tapi yang penting nampak agak terlalu bulat juga. Nampak shape dia daripada tepi terlalu smooth. Nampak macam satu garisan daripada hujung bumper depan naik ke atas bumbung sampailah ke bumper belakang. Sebab kalau kita tengok Honda City yang terbaru ni, dia dah kembali kepada 3 box concept balik. Nampak daripada tepi dia punya bahagian hood depan, kemudian dia punya ruang kabin dan dia punya trunk belakang tu 3 box concept, nampak lebih garang bagi saya. Dan daripada bahagian belakang pula, seperti Honda City, dia pun dah menggunakan 3 kombinasi warna untuk lampu belakang dia. Lampu belakang dia memang nampak cantik. Lampu dia slim, memanjang, tak macam yang sebelum ni. So, Nissan ALMERA yang sekarang ni, kalau kita tengok daripada belakang, nampak garang sikit dan tak nampaklah begitu tonggek sangat. So, kesimpulannya daripada segi luaran, untuk Nissan ALMERA 2020 ni, untuk sebuah kereta segmen B tahun 2020, saya sangat berpuas hati. Tapi itu daripada segi luaran, dan korang kena tengok bahagian dalam dia, korang mesti terkejut. Ini adalah view daripada bahagian dalaman untuk Nissan ALMERA 2020 ni. Boleh kata hampir semua dia menggunakan komponen-komponen baru. Saya suka dia punya dashboard dia, ada bahagian yang berwarna putih, dikombinasikan dengan bahagian hard touch dan soft touch, menampakkan dia punya dashboard dia nampak lebih elegan, nampak lebih eksklusif. Dan kemudian steering dia pun menggunakan steering yang baru. Saya suka dia punya butang-butang dekat steering dia agak besar-besar. Dan steering dia ada flat bottom. Daripada segi infotainment dia pun agak menarik juga. Dia punya touchscreen dia pun agak besar. Dan dikatakan untuk versi dekat Thailand ni, dia support Apple CarPlay. Tapi kita pasti lagi untuk pasaran dekat Malaysia, adakah dia punya sistem masih sama? Sebab kebiasaannya untuk kereta-kereta Japan ni dia menggunakan third party system. Sebab tu kebiasaannya untuk satu-satu model tu, tiap-tiap negara lain dia punya sistem infotainment dia. Dan kemudian daripada segi dia punya meter cluster, saya suka dia menggunakan separuh digital display.
Tak macam Honda City yang terbaru ni, dia punya meter cluster dia bagi saya tak begitu cantik sebab dia punya info display tu kecil saja bahagian tengah-tengah. Dan kalau kita tengok Nissan ALMERA ni, dia punya speedometer saja yang bukan menggunakan digital, yang lain semua digital. Kemudian untuk seat dia pun agak comfort juga. Ada lining putih dekat situ. Walaupun masih menggunakan fabric, saya tak pasti spek yang akan masuk dekat Malaysia nanti. Dan daripada segi bahagian seat belakang pula, dia ada ruang legroom yang cukup dan ruang headroom yang cukup. Tapi untuk versi terbaru ni dikatakan tak macam ALMERA yang sebelum ni, sebab seat depan dia, the mount terlalu rendah. So kaki kita tak dapat nak luruskan sangat sebab ruang bawah seat depan dia sangat-sangat rendah. So secara overall daripada segi bahagian dalaman, saya sangat berpuas hati dengan Nissan ALMERA terbaru ni, especially daripada segi dia punya dashboard dia dengan two tone color warna putih tu nampak begitu eksklusif, nampak begitu outstanding bagi saya. Dan daripada segi dia punya engine performance, Nissan ALMERA 2020 ni didatangkan dengan enjin 1.0 liter 3 silinder turbocharged petrol. Yap, 1.0 saja turbo. Sama juga macam Honda City 2020 pun 1.0 turbo juga. Dan sama juga Nissan ALMERA terbaru ni pun masih menggunakan gearbox CVT, yang mana enjin 1.0 ALMERA 2020 ni boleh menghasilkan lebih kurang 100 PS. 100 PS bagi saya lebih kurang dalam 98 horsepower. 98 horsepower agak rendah sebenarnya. Dah lebih kurang macam Beza lebih kurang 94 horsepower. Dan untuk ALMERA ni dia punya torque, dia produce lebih kurang 152 Nm of torque. Overall untuk enjin 1.0 ALMERA ni bagi saya tak begitu kuat sebenarnya kalau kita comparekan dengan Honda City, yang mana Honda City pun menggunakan 1.0 turbo juga, tapi dia produce lebih kurang 120 horsepower dan 173 Nm of torque. So boleh dikatakan performance Honda City dengan ALMERA ni agak jauh juga. Dia punya horsepower kurang 20 dan dia punya torque pun lebih kurang 20 juga daripada Honda City. Tapi itu adalah daripada segi performance. Dan kita kena ingat, segmen B ni performance bukanlah segala-galanya. Macam yang saya pernah cerita dalam video apa itu segmen kereta, priority untuk membina sebuah kereta segmen B ni adalah fuel consumption, bukan performance. So untuk minyak Nissan ALMERA terbaru nanti, berapa dia punya fuel consumption sebenarnya? Untuk fuel consumption dia dikatakan dia boleh pergi sejauh 23.3 km per liter. Ya ke? 23.3. Boleh kalah Azia ni. Azia 1.0 tak ada turbo, berat dia kurang daripada 1 tan. Dikatakan dia boleh pergi lebih kurang 22 km per liter, 22 lebih. Yang ni ALMERA ni 23.3. So boleh kata ALMERA 2020 nanti lagi jimat daripada produk Azia sebenarnya. Tapi saya tak pasti. 23.3 tu adalah angka yang dikeluarkan daripada Nissan. Dan kita tunggu dia masuk Malaysia nanti, kita akan test drive kereta ni. Dan berapa pula harga Nissan ALMERA 2020 ni? Harga dia dekat Malaysia kita tak pasti lagi, tapi saya jangkakan harga dia akan lebih kurang sekitar 75,000 ke 87,000. Mungkin tak akan jauh lari daripada range harga ni. Satu lagi daripada segi safety. Sebelum ni semua orang tahu Nissan ALMERA yang versi sebelum ni dia lag daripada segi safety features. Tapi untuk ALMERA terbaru ni dia dah bagi kau-kau daripada segi safety. Dilengkapi dengan airbag, ABS, EBD, electronic stability control, traction control, tu semua biasa. Tapi untuk ALMERA kali ni bakal dilengkapi dengan autonomous emergency braking, forward collision warning, blind spot monitoring system, dan satu lagi rear cross traffic alert. Honda City tak ada semua function-function ni. Dan kalau kita tengok model segmen B dekat Malaysia ni, model apa yang ada 4 benda ni? Kalau yang paling terdekat pun salah satunya Myvi ada ASA. ASA ni sama juga macam autonomous emergency braking dengan forward collision warning. Dan untuk Toyota Vios, dia punya sistem safety untuk Toyota Vios pun bagi saya tak kurang hebat juga. So sekarang kita tunggu je bila dia nak masuk Malaysia, sebab saya dah tak sabar nak test drive kereta ni. Kita nak rasa dia punya performance, dan yang paling penting kita nak rasa dia punya handling. Sebab untuk ALMERA yang sebelum ni semua orang kritik dengan teruk dia punya handling. Ada yang kata handling dia lagi teruk daripada produk Beza. Sebab tu orang gelar Nissan ALMERA ni adalah Nissan Almari. Dan jangkaan saya bila dia masuk dekat Malaysia nanti, banyak model-model segmen B lain yang mungkin akan terjejas daripada segi angka jualan diorang. Especially Toyota Vios dengan Proton Persona. Sebab Honda City akan keluar yang baru. Myvi pun dikatakan nak facelift tak lama lagi. Mungkin kita tak pasti, itu adalah rumours yang saya dengar. Ya, Vios dengan Persona pun baru je dilancarkan tahun lepas, 2019. Tapi adakah dua model ni dah cukup menepati cita rasa pengguna-pengguna dekat Malaysia ni? So pada Proton dan Toyota, jaga-jaga.
berikan khidmat dan servis terbaik pada pengguna-pengguna korang. Jangan sampai diorang lari kepada brand lawan. Dan anda, sahabat-sahabat yang baru terjumpa channel ni, sekiranya korang tengah dok tunggu Nissan ALMERA 2020 ni, ataupun korang tengah survey model-model lain dalam kategori segmen B ni, bantu saya dengan 2 klik. Klik button like dan klik button subscribe dekat bawah ni. Akhir kata, saya Nazz Abdullah, dan majulah industri otomotif negara untuk kebaikan rakyat Malaysia.